Pakcik pacak dah. Makcik pacak dah. Abang pun pacak dah. Adik pun pacak dah juga. Vaksin mencegah COVID-19 sesiapa pun pacak. Kerana pacak vaksin dapat kuih kepada kadaran kematian dan kuih kepada kekuatan sehat penyakit. Pihak kerajaan telah memberikan kepentingan kepada suntikan vaksin dan telah bagikan vaksin kepada rakyat umur sejak pada 12 tahun ke atas free. Sesiapa yang tak pacak vaksin lagi, pergilah terima vaksin di tempat perkhidmatan dekat rumah untuk bersama menjadi sebahagia di dalam membenarkan kehendak ramai. Pacak vaksin dah segar hati. Bawakan ketandaan pacak vaksin setiap kali dalam perjalanan. Jangan lupa, pacak vaksin dah masih lagi kena pakai mask dan jaga jarak dengan kita juga rajin basuh tangan. Save diri, save orang yang kita kasih dengan pacak vaksin mencegah penyakit COVID-19.